want to go? Okay, stand. You want action. Weh, Mas, jangan dah nak start ni. Nak start ni. Tengok. You want action. Weh, Mas, game dah nak start ni. Ah, dah nak start ni. Semangat. Tengok, ada kat lab. Eish. Hello, hello. Hi, Dik. Ya, sup, sup, sup. What action. Ya, yeah, betul, Zik. Sebelum keluar rumah, kena tutup, kena shit. What action. Ah, giri ke, giri ke. Oh. G-Electric. Action. Ya, salah-salah. Salah. Action. Satu, dua, Wah, apa ni? Tak sedar dua apa ni? Okey, murid-murid. Kamu tahu ke tujuan cikgu ajak-ajak? Tak jadi. Okey, murid-murid, tujuan cikgu ajak kamu datang kemari untuk menghayati tujuan... Tadi kat rumah aku. Tak, dia hilang. Okey, murid-murid, kamu tahu ke tujuan cikgu ajak-ajak... tak jadi. Ya, ding-ding-ding-ding. Aku yang bawa urin. Menahan rasa. Bagus, cikgu. Okey, 3, 2, 1... Jangan tengok kamera, anyone. 3, 2, 1, action. Tiada pembalasan. Tiada pembalasan. 3, 2, 1, action. Inilah hadiah daripada kami semua, cikgu. Special tau hadiah ni, cikgu. Cikgu, bukalah hadiah ni. Buka, cikgu. 3, 2, 1, action. Inilah hadiah daripada kami semua, cikgu. Cikgu yang paling panjang ni. 3, 2, 1, action. Inilah hadiah daripada kami semua, cikgu. Special tau hadiah ni, cikgu. Cikgu, bukalah hadiah ni. Bukalah, cikgu. Buka, buka. Wah, apa ni? Putih nak dapur. 1, action. Kalau cikgu dah tahu, ini lebih nisah tarik, cikgu. 2, 1, action. Kalau cikgu dah tahu, ini lebih nisah... Aduh. 2, 1, action. Kalau cikgu nak tahu, ini lebih nisah tarik, cikgu. Okay, serius ha? 3, 2, 1, action. Ini, kalau aduh. 3, 2, 1, action. Kalau cikgu nak tahu, ini dah penyisah tarik cikgu. Oh. Josh! Alah, Josh! Satu hujan. 3, 2, 1, action. Kalau cikgu nak tahu, ini dah penyisah tarik cikgu. Kenapa yang letik aku? 3, 2, 1, action. Kalau cikgu nak tahu, ini dah penyisah tarik cikgu. Oh, cikgu cuba tarik ya? Tarik, cikgu. Alah. Bagus. Cikgu bangga dengan kamu semua. Inilah dia bijak tenaga. 1, 2, 3. Tahu, cikgu.